Lesen menangkap ikan berkali-kali sudah dimohon. Namun sehingga kini tiada sebarang jawapan. Itu keluhan nelayan kecil tidak berlesen di Kuala Perlis yang setiap hari terpaksa melanggar peraturan semata-mata meneruskan kelangsungan hidup. Dakwa mereka bukan di JT Kurung Tengar sahaja. Bahkan hampir separuh daripada nelayan di negeri ini tidak mempunyai lesen yang sah menyebabkan mereka bimbang terserempak pihak berkuasa ketika turun ke laut mencari rezeki. Kita pun main macam bahasa kasar dia curi-curi keluar lah macam tu lah. Intai-intai keluar, tapi minta-minta jangan berlaku apa-apa lah di sana tu. Jadi saya tunjuk sikit bukti ni. Bukti saya mohon lesen. Kan, temuduga pada 28 September 2017. Sekarang dah 2019. Takut-takut lah. Kadang-kadang takut nak tangkap. Bagipun masalahnya sekarang ni kerajaan dia keluarkan bila yang ada lesen, dia ada insurans. Betul, dia ada insurans. Jadi memang pihak kami ni kalau jadi apa-apa di laut ni, menayang lah. Nelayan terbabit mengakui ada dalam kalangan pemilik lesen tidak turun ke laut. Sebaliknya menyewakan lesen kepada pihak ketiga. Namun perkara itu hanya dilakukan segelintir nelayan. Kebanyakan mereka menjadikannya sumber pendapatan utama. Cuma kami yang minta pun untuk keluarkan lesen, kami tak minta lebih-lebih. Kata duit sewa hidup ke apa ke tak payah yang tu. Kami nak lesen sebab kita tak nak jadi kita kata macam pelarian negeri sendiri kan. Enggak kita ni bila kita keluar dengan cara tak sah kan. Difahamkan hampir 200 nelayan di JT Kurung Tengar tidak berlesen. Adun Kuala Perlis Azam Karak berkata pihaknya banyak menerima aduan sama daripada nelayan setempat. Sekarang ni kita nak jaga populasi ikan tu terbeku kan sementara ni. Ini yang saya dimaklumkan oleh Menteri, Timbalan Menteri dan juga pengurusi AKM lah sebelum ni. Katanya pengeluaran lesen kini dibekukan meliputi kawasan Zon A, B dan C kecuali Zon C2 iaitu Laut Dalam. Bagaimanapun Azam meminta kerjasama nelayan agar bersabar sehingga dimaklumkan kelak.